Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Yunus Sabri dalam Berita Dunia RTM. Lebih 500 kes COVID-19 dikesan di dalam penjara di seluruh China sekaligus mencetuskan kebimbangan wujud kelompok baru epidemik virus itu. Dengan Wuhan, punca penularan virus itu mendedahkan 271 kes dilaporkan di penjara setakat ini, termasuk 220 yang tidak diketahui pihak berkuasa wilayah. Suruhanjaya Kesihatan Wilayah dalam satu sidang media memberitahu daripada jumlah itu 230 kes dikesan di penjara wanita Wuhan, menyaksikan warden bertugas dipecat kerana gagal mencegah penularan virus. Dalam pada itu, sebanyak 397 kes baru positif COVID-19 dilaporkan di China setakat semalam. Angka itu lebih rendah berbanding 889 kes yang dicatatkan pada hari Khamis. Menurut Suruhanjaya Kesihatan Kebangsaan Negara itu, angka kematian pula direkodkan sebanyak 109. Keseluruhannya, 76,288 kes positif COVID-19 dicatatkan di seluruh China setakat ini. Angka kematian pula 2,345. Laporan dari Seoul pula menyebut sebanyak 142 kes baharu positif COVID-19 dilaporkan di Korea Selatan. Ini menjadikan keseluruhan kes di negara itu 346. Pusat bagi Kawalan dan Pencegahan Penyakit memaklumkan 91 daripada kes baharu dikesan di Hospital Cheongdo County. Sementara itu, pasukan pakar antarabangsa termasuk China yang diketuai Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dijadual mengunjungi Wuhan hari ini, tempat tercetusnya penularan wabak COVID-19. Pasukan berkenaan tiba di China pada minggu lepas. Ia turut disertai pakar dari Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit CDC Amerika Syarikat. WHO dalam pada itu memberi amaran peluang untuk menangani penyebaran wabak antarabangsa COVID-19 kini terjejas. Ini susulan terdapat kes baharu dilaporkan di Iran dan Lebanon. Ketua Pengarah WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus bagaimanapun percaya usaha menangani penyebaran virus itu masih boleh dilakukan dan tindakan segera perlu dilakukan. Semalam, Lebanon mengesahkan kes pertama positif COVID-19 di negara itu membabitkan seorang wanita warga tempatan berusia 45 tahun. Perkara itu disahkan Menteri Kesihatan Lebanon Hassan Hamad. Dalam satu sidang media di Beirut, beliau memaklumkan wanita berkenaan baru pulang dari Qom, Iran yang mencatatkan 18 kes termasuk 4 kematian setakat ini. Di Milan, seorang pesakit di utara bandar Padua meninggal dunia akibat jangkitan COVID-19, menjadikan ia kes kematian pertama akibat virus itu di Itali. Kes membabitkan seorang lelaki warga emas berusia 78 tahun. Pihak berkuasa kesihatan negara itu sebelum ini mengumumkan terdapat 15 kes positif di wilayah Lombardy dengan 5 daripadanya doktor, manakala 2 kes di Veneto, lokasi terletaknya Padua. Kita beralih ke perkembangan di Sudan Selatan. Presiden Salva Kiir melantik pemimpin pemberontak Riek Machar sebagai naib presiden. Keputusan itu dibuat selepas kedua-duanya bersetuju untuk membentuk kerajaan campuran. Ia dilihat sebagai satu langkah menamatkan perang yang berlanjutan selama 6 tahun. Sudan Selatan dicengkam konflik sejak Disember 2013. Perdana Menteri Sudan Abdallah Hamdok hari ini mengarahkan siasatan menyeluruh dilakukan berikutan keganasan yang dilakukan pasukan keselamatan semasa menyuraikan tunjuk perasaan di Khartoum. Dalam ucapan menerusi televisyen, Hamdok menegaskan beliau membuat keputusan mewujudkan satu jawatan kuasa siasatan untuk tujuan itu. Jawatan kuasa berkenaan akan diketuai Peguam Negara Taj Al-Sir Ali. 17 orang cedera dalam kejadian semalam dan 20 Februari lalu. Belanda sanggup memperuntukkan bayaran lebih dalam belanjawan Kesatuan Eropah EU akan datang ke arah menaikkan pertumbuhan ekonomi dan menangani inflasi. Perkara itu dinyatakan Perdana Menteri Belanda Mark Rutte. Beliau berkata demikian selepas para pemimpin blok EU gagal mencapai persepakatan berhubung belanjawan bersama mulai 2021 dalam rundingan 2 hari di Brussels. Negara anggota EU perlu mencapai persetujuan segera terhadap anggaran bajet tersebut selepas ia kehilangan Britain yang merupakan penyumbang kewangan terbesar blok terbabit. Dan akhir sekali, sukan tenis WTA Dubai, pilihan utama kejohanan semenah Halep Mara kepelawanan akhir, bintang Romania yang juga pemain nombor 2 dunia itu mengalahkan wakil Amerika Syarikat Jennifer Bradley
6260 dalam saingan separuh akhir di pentas air. Ahli bakal berdepan Elina Rybakina dari Kazakhstan. Sekian berita yang disunting oleh Iza Yusmawati Yaakob dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysiaku.